kita telah melakukan ops bersepadu halal bersama dengan pihak JAIS, iaitu JAIS dan juga pihak KPDN HEP Negeri Selangor. Jadi hasil daripada serbuan ataupun ops bersepadu kita KPDN HEP Selangor bersama dengan Jabatan Agama Islam Negeri Selangor, kita nasihatkan kepada pengguna di luar sana agar mereka, pengguna-pengguna, peka terhadap sijil ataupun logo halal yang tertera di pek-pek ataupun di bungkusan makanan tersebut. Dan di peniaga-peniaga di luar sana, kita nasihatkan kepada mereka bahawa mereka perlu mematuhi peraturan-peraturan yang kita tetapkan, especially di bawah Akta Perihal Dagangan, yang mana mereka terpaksa dan perlu melalui proses-proses ataupun prosedur yang sepatutnya yang ditetapkan oleh Jabatan Agama Islam supaya ianya tidak mengabui mata para pengguna di luar sana dan pengguna tidak tertipu dengan apa jua jenis barangan yang ditawarkan oleh peniaga. Jadi kita di peringkat KPDN HEP Negeri Selangor dan JAIS akan senantiasa memantau premis-premis yang terlibat dalam aspek perniagaan ini, dan kita harapkan supaya mereka peka, dan sekiranya masih berlaku, kita tidak akan teragak-agak untuk mengambil tindakan terhadap para peniaga. Sebab kita di peringkat KPDN HEP memihak kepada pengguna supaya pengguna terselamat, ataupun apabila pengguna membeli satu-satu barangan ataupun perkhidmatan, maka mereka sepatutnya mendapat perkhidmatan ataupun barangan yang betul-betul suci, bersih, halal dan juga selamat daripada kebersihan dan juga keselamatan produk. Jadi kita nasihatkan supaya mereka mematuhi, para peniaga mematuhi, dan para pengguna boleh membuat aduan kepada kita sekiranya mereka ragu-ragu terhadap apa jua jenis produk yang ditawarkan di pasaran. Jadi mereka boleh buat aduan kepada saluran, kepada JAIS dan juga kepada KPDN HEP supaya kita boleh buat tindakan yang selanjutnya.